Kuih pula kali ni kita guna tepung bulut dan juga gula pasir. Macam biasa, kita tapis dulu tepung tu. Gula kita bancuh dengan air biasa. Kacau, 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 kacau. Kemudian bubuh air gula tu ke dalam tepung. Gaul, gaul, gaul. Buat adunan sehingga menjadi dough gitu, ya. Lepas tu, letak perisa vanila. Sedikit saja. Kebetulan ada. Okey, kita guna daun pandan sebagai alas. Dan ini gula apung Sarawak. Tiba masanya untuk kita menggulung, gulung, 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 gulung sehingga bulat begitu. Siap? Letak di atas daun pandan. Bagi lubang di tengahnya untuk kita letak gula apung. Saiz ni kecil je supaya senang kita makan. Ngap sekali. Tutup balik bagi gula apung tu tak keluar. Syok juga main tepung-tepung ni. Selalunya kita goreng adunan ni. Tapi kali ni kita cuba buat kukus. Tada! Setelah 18 minit gitulah kita kukus, maka masaklah bulut gula apung kukus. Nang nyaman. Tengoklah, gula apung tu dah menjadi cair. Super nyami. Jangan tak cuba guys. Resepi PKPD.